الحمد لله. Tengok pasar telat pelemai lagi ke pasar buah. Sabuah kayu di Taif. Tengok kita tengok. Wah. Ah, yang meh. Ya, teh ni. Ini, ni. Tengok pasar buah. Buah kayu. Buah harap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini orang tak okey mari buat umrah sangat banyak. Malaysia, Indonesia, Singapura. Ini kita nak tunjuk apa sabuah. Buah kayu saja sini dah. Siang cat je. Hap. So, saya ikat. Saya nak tunjuk tempat buah-buah kayu arak ni. Baik mana dia jual biasa mana. Ini bisa 45. Ibu, ini warna merah. Assalamualaikum. Kaif halukum? Baik, alhamdulillah. Kaif halukum? طيب فواكه وين اندونيسيا سوق فواكه صح ها ها وين لا لا انا من تايلاند تايلاند ولا لا ما في ها تايلاند تايلاند والله ايوه اهلا ستو كوتا 35 شوفوا بيوت يا سارة 300 سارة تو بوتان وين سكي تعال يا شيخ تعال شو الدليل ايوه تعال جربوا هذا سكينه ها ترى واد ليمو اوكي اوكي يا ابو ني دك لك صار بابا ده هذا اسيتي الله اسيتي يا طائف من طائف ولا وين هذا هندي Oh, India. Oh. Bukan hotel eh dah Ali. Dah 5. Eh? Oi, beli marino nak klik. Oh, mesti dia deh.
jiwa wasana ya. Apa kita boleh tengok. Ano. Ano wo. Dalima, dalima, dalima. Min min fedan tu. Min min Taif wala min. Mesu. Strawberry? Ah, strawberry. Eh, Taif. Taif? Eh, Taif. Pihak tengok dia pihak mau tinggal apa ni? Ya. Tengok tu. Tak email nak tak email. Email kat tak email. Hai Nabi Zaid. Dalima. Halal. Halal, halal. Tanam. Tanam. Oh. Okay, mana ni? Hah? Beh, asa buah ya, sa buah aja. Kau kedua galat ni kan? Eh, galat ni kan? Eh, tengok buah aja lah, waktu imung sa aja ku. Nah, okay, bagi tak eh mesti nama di sini. Supa dulu eh. Agak nak gira. Dalima manis. Ha. Ambah bulu satu bos. Tobi. Ambah bulu dia. Putih dia. Hati. Dalima manis. Kamu? Pasok kan? Nah. Tu pas lagi kelek kau ni lah. Aku hilang kali. Apa nak gigi keter? Lagi dah keter. Dah tak apa-apa. Apa nak gigi kali kan? Halo. Sofia, Sofia. Start dulu deh. Ya, sudah dah. Dah. Dah pergi pak kata. Oh, okey. Dah. Satu box 35, satu box. Inilah suasana. Halo.
Oke, masuk dong. Oh, lima keto dong. Suasana. Akal ada api lagi ni. Internet pun ni tak hai. Oh, tiga hari ni tak hai dah lapai pula. Ni ni tak if dah. Ya main lewat speed ok? Ya pakai 15 hari tak? Ikut akal lah. Dia tengah sana aja kurang duit beri dia. Ha ha. Ni dak dah? Dia benar tak dia ambil lebih tu. Tengok dia bakal 15 hari lah tu semua lah. Dia lepas 15 hari tu dia nak rok. Lepas kita nak dok 15 hari ya. Ha, kita pakai internet hak rumah eh. Roaming eh, tak ada akar beli SIM hak rumah. Mari. Semneh. Nak gaduh sini mahal. Tengok. Ni bandar Taif. Ni orang mari ramah umrah lah ni. Umrah ramah apa? Ramah semua. Kalau dia tak ada kena swab ni ke. Mana tu dia yuk. Tak ada matakan COVID tak ada. Ni lah. Tengok ni orang sampah penuh. Makan lagi. Mana kereta itu? Kena kereta apa sih? Sini kereta itu ada? Oh banyaknya. Orang-orang. Aduh lah. Ah, hai mah. Okey, buat umrah juga apa. Alhamdulillah. Tak ada dah kawi. Kawi memang tak ada lah. Fi. Ha? Ha? Assalamualaikum. Kawi mah fi. Covid. La la la. Di Saudi ya, maaf, Covid. Covid. Covid-19. Azah, marad adwa hada. Khalas yani, maaf. Maaf insyaallah. Shuf adi yani hayat maadi. Propaganda. Propaganda, ta'rif? Yani fi syai' min muda min mubalagha. لا مو هنا مبالغة عن عدوى كوفيد 19 هذا إيه الحمد لله tak kena quarantine dah dah tak ada kena anu dah tak ada dah lah ni Saudi tak ada dah penuh orang mari. Selamat semua mengejar umrah semua sekarang. Gua apa kedua dia. Tak kena kuarantin dah. Oh, nak ni. Tak ada dah. Mohito ya. Lain tak ada tak cara nanti. Kat tuan. Klik rumah lakuk mula sama. Orang juga nakuk banyak. Orang juga buat kita takut. Nak buat apa? Kita go. Oh.
keluar keluar ni. Alhamdulillah. Patu be mano. Mano ni mah body tok eh. Yang nak tanya nah. Tak kena quarantine ke tak ada? Tak ada dah. Siapa nak tanya tanya lagi. Saya duduk kan bomo ni. Bomo ni tak suka bomo lain ni. Kita buang ke rumah pula. Saya ingat belah. Yang mikan macam kat wala ni masjid ikmai kah mai milau. Ada tak ada ada gapo masuk sejik boleh berlaku. Eh. Supo ngah biasa ya. Ada masalah apa eh? Berita tu berupa ganda. Mojito ya. Duk kari. Duk kari. Susah habis. Lama sembuh tukang kau kemerung. Di Saudi tak F pukul berapa sama sahaja. Kau apa ni? Kau berapa berak? Bismillah. Angkat lah kanan ni mau nampak lagi. Tong cik vaksin main tong cik. Pukul sini tu waktu ya. Waktu vaksin. Kau tuju. Kau apa? Pukul ni lah. Oh, suka. InsyaAllah dapat yang di kerang. Banyak tu sahajalah. Terima kasih semua yang ikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.